Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, geng. So hari ni aku dekat Shopee House. So ada event. So kita pergi tengok apa yang ada kat sini. Okay. So dia interior cleaner, dia bersihkan dashboard dan kereta. So kalau you punya itu car seat bukan leather, yang biasa punya, dia pun boleh spray dengan suhu dan guna itu lap. Okay. So dia boleh cuci interior semua kereta punya lah. This is the first one. So the second one ialah multi-purpose lubricant. So yang bagi kalau you motorcycle atau bicycle, dia boleh ni lah. Dia using macam WD-40 dia. So multi-purpose lah kami panggil. So dia memang macam grease. Cleaner. Dia pun macam interior cleaner. Dia spray kalau ada bubble, tapi dia spray dekat ni untuk engine punya kan? Cermin dan kereta. Kalau you punya ring pun boleh lah. Cermin, that means kalau ring, is it going to be resistant or what? Yes. Dia punya lama macam 1 minggu lah, 3 days to 5 days. Resistant lah. Only for car? For car, yes. Car only? Ya, biasa bos car only. Tapi pun boleh lah kalau rumah. Sebab dia for cermin. Sliding door or something like that, the glass, right? Yes. It's good. So, Try. any question? Dah, okay. I takut I so cepat. No, it's Okay, geng, sedikit penerangan daripada seller. So nanti ada masa kita akan cuba guna produk ni lah. Alright. Jom kita tengok apa lagi ada. Okay, geng, ni kasut bum special offer, geng. Mana yang nak dapatkan boleh klik back kat bawah ni, geng. So tengok kat sini design bum banyak juga design dia, kan. Cantik juga design dia. So boleh pilih mana-mana yang berkenan. Okay, geng, ni aku tak pasti brand mana, tapi adalah brand kasut you. So mana yang nak dapatkan untuk kasut anak-anak ke kasut sekolah, so boleh klik kat bawah ni, geng. Design dia lawa juga. Cuma kita jangan dengar lah dia punya brand ni. So boleh nampak dekat sini design kasut lawa-lawa. Kasut you. Alright, geng. Siapa yang nak dapatkan boleh tekan link je. Alright. Dia campur brand. Sebenarnya kalau dekat retail kami lah, dekat kami jual juga brand lain macam seperti contoh lah. Kami ada jual kasut Edwin, ada